Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. The threads, codes, and revelations all appear to connect at a single location. Swears never to reveal the Masonic secrets. In the final stage, the Master reenacts a death and resurrection ritual with the initiate himself. For initiation in the first degree of Freemasonry. We will explain to you at a later time exactly why he is dressed the way he is. Okay? Mr. Smith, you are received into Masonry upon the point of a sharp instrument piercing your naked left breast, which is to teach you 5 points of fellowship, which are, follow me, foot to foot, knee to knee, breast to breast, hand to back, and cheek to cheek or mouth to ear. Give me the word. Assalamualaikum and hello guys. Dalam video Freemason part 1, aku dah cakap tentang background Freemason, dekat mana ada lodge, siapa ahli, apa tugas ahli Freemason. So this time untuk Freemason part 2, aku nak cakap tentang simbol, ritual and penalti bagi setiap degree Freemason. Siapa yang belum faham lagi, korang boleh tengok video Freemason part 1. First degree Freemason atau the enter apprentice ialah ahli yang paling baru atau boleh juga dikenali sebagai non-mason yang receive initiated ke dalam fraternity. Untuk first degree ni, dalam Freemason ni maksudnya ialah level atau stage sebagai Freemason yang menunjukkan kemajuan sebagai ahli. So degree ni memang berbezalah dari degree college atau university. Okey, macam mana nak jadi first degree Freemason? First step ialah approach Freemason atau Masonry Lodge and luahkan minat nak join. Pada masa dulu, kalau nak join Freemason, diorang perlu kenal orang dalam Freemason. But now, dalam zaman digital, lebih mudah bagi sesiapa nak contact Masonry Lodge. Sekali calon buat initial contact, Masonry Lodge akan start handle. Bila seseorang tu dah apply and pass proses interview, tarikh akan disetkan untuk calon tu terima first degree and jadi enter apprentice. Semua proses ni Masonry Lodge yang prepare. Calon tu hanyalah bawa diri sahaja. Pada stage ni, ahli Masonry Lodge memang dah berjumpa and percayakan ahli baru. So, ahli Freemason ni akan bimbing orang baru melalui proses ni. Apa yang berlaku selepas ni ialah actual degree ritual. Ianya spesifik sejenis seremoni yang akan dilakukan ketika Masonic Lodge monthly meeting. Ritual first degree ialah sebelum sehari seseorang tu initiate ke dalam Freemason. Dengan segera, calon tu mestilah prepare dalam cara tertentu. Biasanya ahli lodge yang akan bantu proses ni. Bila seseorang tu dah ready,
dia akan dibawa ke bilik lodge, iaitu di mana tempat ahli lodge yang akan prepare semuanya. Pada masa degree ritual start, ianya ada extremely unique and pengalaman baru. So, apa sebenarnya berlaku dalam ritual? Ianya proses melibatkan storytelling, angkat sumpah, blindfold and great welcome sebagai kesimpulan seseorang tu sebagai saudara Freemason. Bila ritual ni dah complete, seseorang tu officially a Freemason and ahli Masonic Lodge. Seseorang akan dapat first Masonic apron, iaitu apron enter apprentice. Next ialah simbol first degree Freemason, iaitu simbol handshake. Korang boleh tengok cara dia orang bersalam. The grip of enter apprentice dibuat dengan tekan thumb against the top of first knuckle joint of fellow mason, and fellow mason juga press thumb against first mason's knuckle. Nama grip ni dipanggil bowas. First worshipful master akan cakap pada calon baru, I now present my right hand sebagai tanda persahabatan dan kasih bersaudara, and akan invest kau dengan grip and word. As you are uninstructed, he who has hitherto answered for you will do so at this time. The worshipful master lodge then has this exchange dengan senior deacon yang berdiri di sebelah calon, who is still kneeling at the altar selepas assume the obligation of this degree. Next, the guard of enter apprentice, iaitu signs untuk angkat sumpah. The guard ni actually mewakili kedudukan tangan apabila ketika ambil sumpah. Ayatnya ialah my left hand supporting the Bible and my right hand resting thereon. Actually, aku rasa ayat angkat sumpah ni memang mula start pun macam dah seram. So, the next level, korang rasa macam mana agaknya? Bukan sahaja first degree Freemason ada diajar sains untuk ambil sumpah masa jadi ahli. Freemason ada juga sains penalti jika ahli try keluar, expose atau langgar peraturan. Penalti sign untuk first degree Freemason ialah right hand rapidly across dekat leher seperti gambar yang korang lihat. Ayat sumpahnya ialah, tekak saya akan dipotong melintang, lidah saya akan dikoyak by its roots, and badan saya ditanam dalam pasir kasar di lautan low water mark, yang mana the tide ebbs and flows 2 kali dalam 24 jam. Should I ever knowingly violate this my enter apprentice obligation? Nampak tak guys, penalti angkat sumpah lagi seram daripada angkat sumpah masa nak jadi ahli. Aku tak rasa ada ahli Freemason yang berani langgar peraturan atau try nak keluar. You are received into Masonry upon the point of a sharp instrument piercing your naked left breast, which is to teach you, as this is an instrument of torture to your flesh, so may the recollection thereof be to your conscience, should you ever reveal any of the secrets of Freemasonry unlawfully. So, untuk ritual first degree ni ada beberapa step penting. First ialah your preparation sebagai ahli di luar lodge. Sebelum seseorang tu jadi ahli, calon akan diterangkan sebahagian simbol dalam lectures of the 3 degree of craft Freemasonry, yang selebihnya dijelaskan oleh worshipful master. The threads, codes, and revelations all appear to connect at a single location. Calon akan pergi ke open lodge and menghadapi first challenge.
Worshipful Master akan tanya calon, adakah kau seorang yang bebas dan cukup umur 21 tahun? Adakah kau bebas nak masuk ke dalam binding contract on your own behalf? Adakah kau cukup matang nak terima ini dengan serius? Actually, diorang punya soalan memang sounds like berat sangat tanggungjawab yang akan calon perlu handle nanti. Next, the prayer and kepercayaan dalam Supreme Being. Kemudian, Worshipful Master akan minta calon buat upacara sembahyang bersama-sama. Selepas tu, Worshipful Master akan tanya calon, jika berlaku kesusahan atau bahaya, dengan siapa kau percayakan? Calon akan jawab, Tuhan, and memenuhi kelayakan diperlukan. Then, calon akan dibawa sekeliling lodge untuk berjumpa warden. Calon akan dibawa mengelilingi lodge supaya ahli Freemason boleh kenal pasti calon baru dan pastikan yang kau betul-betul bersedia. Kedua-dua junior and senior warden akan cek credential calon dan sahkan identiti calon and welcome you ke dalam bilik lodge. And senior warden confirmkan kepada Worshipful Master yang calon tu dah ready untuk next stage. Kemudian, calon terima next 3 challenges. Calon akan ditanya untuk confirmkan yang seseorang tu join lodge untuk sebab yang betul dan bukan untuk duit atau kepentingan sosial. And niat calon tu mestilah nak belajar and improve yourself, and bila calon tu dah bersetuju, kau akan terikat dengan peraturan. Then, you advance to the pedestal and terima tanggungjawab. Calon tu akan dibawa ke pedestal atau ke kaki master. Master akan cakap, ianya tugas aku untuk bagi tahu kau yang masonry adalah bebas and require perfect freedom of inclination dalam setiap calon. Maksudnya kau akan bertindak tanpa ketahanan atau sebarang bentuk fitnah. Tema utama ialah integrity and discretion. So, rahsia macam sign and grips tak boleh dilakukan di luar lodge. Later, you were restored to material light and given the secret of degree. Calon akan restore dekat material light, tapi calon masih ada jarak untuk travel demi capai knowledge yourself menuju kepada enlightenment, macam perjalanan dari gelap menuju ke arah cahaya. Worshipful Master akan explain 3 benda itu, emblematical light and 3 lesser light. Next, calon akan lawat warden sekali lagi to emphasize caution. Calon akan berbual dengan kedua warden ketika calon rehearse sign, grip and word of enter apprentice. Conversation juga memerlukan calon simpan rahsia degree in private. Calon terima badge of innocence and beritahu kenapa kami anugerahkan harmony. Selepas calon berbual dengan senior warden, dia akan bagi tahu Worshipful Master untuk beberapa permintaan. Worshipful Master akan beri tugasan pada calon untuk membezakan rencana seseorang calon sebagai Mason. Macam apron putih lambskin yang korang lihat pada gambar tu ialah rencana innocence and ikatan persahabatan. Worshipful Master then bagi tahu calon yang kami hadiahkan harmoni dalam lodge kita dan perselisihan pendapat antara brethren tidak boleh bertolak ansur.
Calon terima cabaran charitable yang mana seseorang tu tidak akan mampu menghadapinya. Worshipful master dan minta calon contribute kepada charity. Tapi calon gagal buat sebab persediaan. Dia akan salahkan calon yang seseorang tu patut ingat kenapa calon masuk jadi Freemasonry, iaitu dengan tujuan miskin and tak ada wang. Alat pekerjaan diterangkan, warrant telah display and calon terima buku konstitusi and bylaw of the lodge. Peralatan kerja first degree ialah 24 inci gauge, gavel and chisel. Minta personal mentor calon apa yang mereka symbolize. Calon ditunjukkan warrant lodge. Warrant ni granted and dimiliki United Grand Lodge of England. Tanpa warrant ni, lodge tak boleh berjumpa and undertake work making mason. Calon akan terima buku konstitusi and lodge by law. Buku ni ada peraturan and prosedur yang mana govern our relation dengan satu sama lain and administrative regulations. Next, charge selepas initiation. Ritual yang panjang, once again deliver memory. Ada semua duty sebagai Freemason. Ianya duty, principle and tenet yang calon undertaken to live up to. Describe nature of order unique, important and worthwhile. Kalau korang perhatikan, first degree Freemason pun dah susah. So macam mana dengan second degree? I think definitely lagi susah. Okey, second degree Freemason atau Fellowcraft degree, dia punya nama handshake dikenali sebagai shibboleth. Shibboleth ni ialah first handshake Fellowcraft. Caranya ialah tangan tu nampak seperti kelihatan handshake yang biasa, but Mason ni lain sikit. Top of his thumb against jarak antara pertama and kedua knuckle, joints of first two jari of his fellow Mason. The fellow Mason juga tekan his thumb on corresponding bahagian pada tangan pertama Mason. Ayat yang digunakan worshipful master kepada calon, aku hadirkan tangan kananku in token of persahabatan berpanjangan and kasih bersaudara, and akan invest kau dengan pass grip, password, real grip and word of Fellowcraft. Walaupun kau uninstructed, seseorang yang ada hitherto akan jawab untuk engkau. Berikan aku the grip of enter apprentice. Seperti yang dijelaskan dalam first degree, calon kemudian ada pertukaran dengan senior deacon, who is standing next kepada calon yang masih berlutut dekat altar. Untuk second handshake ialah jachin. Jachin ni ialah real grip of Fellowcraft. Caranya ialah Mason terima fellow Mason dengan tangan kanan macam handshake biasa. But bezanya ialah tekan top hold his thumb hard pada knuckle kedua and fellow Mason tekan his thumb against knuckle sama pada tangan pertama Mason. Untuk second degree sign masa angkat sumpah ialah dikenali sebagai the guard of Fellowcraft. Macam korang lihat dalam picture, the guard of Fellowcraft ni mewakili kedudukan tangan ketika ambil sumpah sebagai Fellowcraft degree. Ayatnya ialah tangan kananku pada Holy Bible, square and compasses, lengan kiriku membentuk sudut disokong oleh square and tanganku dalam vertical position. Actually, dia punya ayat untuk angkat sumpah macam seolah-olah memikul tanggungjawab yang berat. But actually, aku tak faham makna behind ayat angkat sumpah.
Untuk penalti second degree makin seram. Sign of second degree ialah cupping tangan kanan over bahagian kiri dada, across the body, dan menjatuhkan tangan di bahagian sisi. Ayat penaltinya ialah, dada kiriku akan torn open, hatiku akan ditarik keluar and diberi kepada binatang liar dekat padang and burung di udara. Seram guys, dia punya penalti memang creepy and menakutkan. Bayangkan if seseorang ahli try untuk keluar atau langgar peraturannya. Jadi cuba-cuba fikirkan, adakah masih ada orang sanggup untuk sign kontrak jadi ahli? Maybe easy to sign agreement, but what about penalty? Adakah sanggup atau tidak? Now, kita pergi kepada second degree ritual. First, calon ditanya soalan sebelum passing. 11 question tentang simbol, menguji proficiency apprentice yang perlu pass untuk jadi fellow craft. Second, calon akan entrusted bersara dari lodge and akan bersedia untuk seremoni. Worshipful master akan tanya kepada calon if seseorang tu serius tentang proceeding and if kau akan simpan segala rahsia yang dia bagi tahu dengan sulit. Then dia beri kau pass grip and password yang membolehkan kau untuk masuk fellow craft lodge sebagai enter apprentice. Dia akan bagi arahan kepada calon dengan jelas. Dia akan cakap yang kau kena ingat benda ni untuk dapat kemasukan ke lodge dalam superior degree. The lodge akan buka dalam second degree. Kau akan bersedia untuk seremoni and dimasukkan ke lodge. Kehadiran calon dalam lodge telah dibuka dalam second degree. Proses ni pernah berlaku pada masa pembukaan first degree, tapi kali ini dengan simbol yang berbeza. Once again calon dah bersedia, Tyler requested kemasukan untuk calon. Calon ni akan guna pass grip and password untuk nak masuk. Then, the prayer, dialog dengan warden and advancing to the east. Worshipful master akan tanya calon and semua ahli untuk pray together. Selepas sembahyang, calon dibawa mengelilingi lodge 2 kali untuk diuji oleh junior warden untuk first turn and senior warden untuk second turn. Selepas calon ni lulus dah buktikan dia layak, warden tu report dekat worshipful master yang calon dah betul-betul bersedia untuk proceed dengan seremoni and calon akan dibawa ke timur. Next, calon terima obligation and were entrusted. Worshipful master akan explain that degree in Freemasonry ialah perlu disimpan berasingan and distinct. And calon juga mesti terima obligation yang lain. Calon wajib setuju and repeated the obligation of fellow craft Freemason. After that, calon akan diberi mode ceremonial of recognition of the degree. Calon juga diberitahu tentang sejarah and simbolik penalti jika langgar angkat sumpah. Calon berjanji untuk simpan rahsia volume of sacred law secara sulit. The threads, codes, and revelations all appear to connect at a single location. Calon melawat warden. Calon akan berbual dengan kedua-dua warden yang mana masa calon rehearse the sign, grip and word of fellow craft Freemason. Conversation tu termasuk untuk simpan rahsia degree dengan private. Then calon terima lencana fellow craft and terima nasihat dari worshipful master.
The Master akan bercakap dekat calon di dalam kedua-dua west and south east corner. The Master akan galakkan kau untuk berkelakuan virtuously dengan integrity and justice. Berterusan study the principle of morality and to extend your research ke dalam misteri tersembunyi of nature and science. Maksudnya calon patut belajar tentang cara untuk improve hubungan kau dengan orang lain and try to understand nature of reality, dunia sekeliling kau. Then, calon akan dengar penerangan working tool of degree. Kalau calon pernah dengar short version dalam seremoni, calon patut tanya personal mentornya untuk biarkan kau ada copy version yang panjang. Kemudian, calon akan dengar penerangan tracing board. Penerangan ni bagi tahu sebahagian kisah King Solomon of Temple yang mana pusat elemen craft ritual simbol-simbol ni berkaitan dengan banyak bahagian bangunan. Explanation ni ada juga tentang form and practices lodge yang dikaitkan dengan binaan temple and noble art and science of architecture. Specifically ni macam grammar, rhetoric, logic, arithmetic, geometry, music and astronomy. Lebih generally untuk develop intellect ahli and knowledge dunia grand geometrician. And the Kidron Valley. The mountain range between the Central and Kidron Valley is called Mount Moriah. The peak of the mountain is a large protruding flat rock. Okey, kita tengok handshake Master Mason. Master Mason ni ada dua handshake iaitu tubercane and mahabon. Tubercane ni ialah simbol pastscript of Master Mason handshake. Macam korang lihat dalam picture ni, handshake tubercane ialah Master Mason letakkan thumb dia pada ruang antara second and third knuckle of pada tangan kanan fellow Mason. Sementara fellow Mason gerakkan thumb dia corresponding ruang pada tangan pertama Mason. Thumb tu tekan hard between the second and third knuckle tangan. Worshipful Master akan cakap pada calon Master Mason, aku hadirkan tangan kananku sebagai token untuk friendship berpanjangan in kasih bersaudara and akan invest kau dengan pastscript and password Master Mason. As you uninstructed, dia seseorang yang ada hitherto answer untuk kau. Will do so at this time. Give me the real grade of fellow craft. Okay, second handshake ialah mahabon. Mahabon ialah real grade of Master Mason handshake. Macam dalam picture ni, the Mason firmly grasp tangan kanan fellow Mason. Thumb kedua-dua tangan interlace. Mason pertama press top jarinya against wrist of fellow Mason yang mana unite dengan tangan. Fellow Mason pada masa sama tekan jarinya against corresponding part of first tangan Mason and jarinya of each macam apart. Grip ni juga dikenali sebagai strong grip atau the lion's paw. You have been raised by the strong grip of a Master Mason or the lion's paw. And upon the 5 points of fellowship, which are, follow me, foot to foot, knee to knee, breast to breast. So, worshipful Master ni akan cakap pada calon ni, saudaraku, aku sekarang akan arahkan kau untuk arriving at the real grip and word untuk Master Mason. Seperti kau uninstructed, he who has hitherto answer untuk kau will do so at this time. Okey, sekarang kita tengok pula angkat sumpah Master Mason. Macam korang lihat dalam picture ni, ianya dikenali sebagai Jika of Master Mason. Caranya ialah alludes kepada kedudukan tangan ketika angkat sumpah. Ayatnya ialah kedua-dua tangan resting on Holy Bible, square and compasses. Okey, kalau kita tengok penalti untuk first and second degree pun dah seram,
apatah lagi dengan third degree penalti. Ayat penalti untuk third degree ialah badan aku dikerat dua, usus aku dibuang dan dibakar hingga jadi abu, yang mana kemudian jadi scattered kepada empat angin di syurga. Walaupun aku tak faham maknanya, tapi ia masih seram. Is blindfolded. His clothes stripped away. He then swears never to reveal the Masonic secrets. In the final stage, the master reenacts a death and resurrection ritual. Ngeri guys, maybe masa nak angkat sumpah untuk jadi ahli, orang still rasa macam boleh menghadapinya. But what about penalti? I don't think people sanggup untuk ambil risiko ni. Now kita tengok pula untuk third degree ritual. First, calon akan diuji, entrusted and bersedia. The lodge akan dibuka untuk third degree. Part ritual ni macam lebih kurang sama dengan second degree, but calon perlu credential berbeza untuk masuk lodge terbuka dalam third degree. Sementara kau masih lagi fellow craft, calon akan ingat ni dalam first and second degree. Persediaan calon emphasize bahagian kiri dan kanan. We insist on secrets to teach the person silence. Silence is key in Freemasonry. When one is speaking, one does not learn. One needs to be silent, to absorb. Second reason for silence. This reenactment shows details of the initiation of a Master Mason. In the first stage of initiation, the newcomer is blindfolded. Second, calon masuk lodge. Tyler sekali lagi request entry ke lodge untuk calon, and bila calon masuk, kau dengan segera akan struck by the fact that lodge dalam kegelapan dengan hanya candlelit masons. Third, calon sembahyang bercakap dengan warden and advance to the east. Worshipful master dan tanya calon and semua brethren untuk sembahyang bersama-sama. Selepas tu, calon dibawa sekeliling lodge 3 kali untuk diuji oleh junior warden untuk first round and senior warden second round. Junior warden approve calon sebagai enter apprentice and senior untuk fellow craft. Suffer a slashed throat, disembowelment, and being burned alive. The Freemasons' commitment to secrecy is what differentiates them from simply being a local Rotary club or church group. There are 3 levels in Right now, in this portion of the ritual of the third degree of Freemasonry, the candidate has symbolically become Hiram Abiff. His walking around the altar symbolizes his journey through life, and he's hearing scripture from the book. Kemudian calon akan dengar penerangan kisah Hiram Abiff. Calon akan ambil alih tempatnya and calon akan raise on the 5 points. Calon akan dengar short explanation untuk first and second degree teaching. Biasanya berkaitan emblematic birth, new beginning and the start of Masonic journey. Dan calon akan dengar kisah Hiram Abiff. Calon akan ambil alih part hidupnya dalam dramatic reconstruction of his death and will raise daripada simbolik kubur dengan cara representing hope kewujudan selepas our mortal life. A maul hammer, you're seeing trowels. These are all symbols of builders. These ritual tools hint at the secret society's origins. Is blindfolded. His clothes stripped away.
He then swears never to reveal the Masonic secrets. In the final stage, the master reenacts a death and resurrection ritual. Then calon dengar charge and akan entrusted dengan ceremonial mode recognition and then retired untuk restore yourself kepada your personal comforts. This short section mengandungi satu perkara paling penting dalam seremoni. Opening words muncul untuk present paradox as mereka ni refer kepada darkness visible. After the charge datang untuk penjelasan ceremonial modes of recognition, the signs, token and word of the degree. Tanya personal mentor diorang tu explain the way that we use the sign apabila lodge dibuka and buka dalam third degree. Untuk final ritual ialah calon kembali terima badge and dengar sejarah tradisional and penjelasan mendalam tentang sign. Kembalinya calon ke lodge, senior warden invested calon dengan master mason apron. Kemudian calon dengar penyambungan kisah of Hiram Abif and how by his death pengetahuan tertentu was lost and because of the way mayatnya dijumpai. Beberapa secret were substitute dan sekarang digunakan dalam third degree. Further sign juga diterangkan in conclusion ceremony, calon akan ambil alih tempat Master Mason Lodge. So daripada apa yang aku research, aku tak sure whether penalti benar-benar dilakukan if sekiranya calon tu benar-benar langgar peraturan, reveal the secret atau try keluar jadi ahli Freemason. Sebab diorang punya real ceremony and penalty adalah secret yang tak pernah ditunjukkan kepada orang awam. Anyway, dia ayat angkat sumpah masa nak jadi ahli memang bunyi macam berat tanggungjawab yang wajib dilakukan. And for penalty definitely lah lagi seram. Berdasarkan ayat angkat sumpah penalti yang kita baca. Bayangkan if it real happen. So scary. I think it's impossible seseorang tu boleh keluar if dah jadi ahli Freemason. It's a death and resurrection ritual with the initiate himself as the stand-in human sacrifice. The initiation is an esoteric process that conveys suffer a slashed throat, disembowelment, and being burned alive. The Freemasons' commitment to secrecy is what differentiates them from simply being a local Rotary club or church group. There are 3 levels in Anyway, don't forget subscribe and click bell notification icon and tunggu untuk video seterusnya. Freemason Part 3. The threads, codes, and revelations all appear to connect at a single location. Is blindfolded. His clothes stripped away. He then swears never to reveal the Masonic secrets. In the final stage, the master reenacts a
Mr. Smith, you are received into Masonry upon the point of a sharp instrument piercing your naked left breast, which is to teach you the death and resurrection ritual, with the initiate himself as the stand-in human sacrifice. The initiation is an esoteric process that conveys